daripada 1,000 kepada 5,000 USD dalam masa 2 minggu. Saya Nazrin daripada Nilai. Saya dah trade selama 5 tahun. Sepanjang 5 tahun tu kegagalan trade tu normal lah dalam trading. Tapi lepas dah jumpa Mr. Mazhar, saya berpuas hati lah dengan apa yang kepahaman yang saya tak faham selama ni saya dah dapat daripada Mr. Mazhar. Kepahaman saya dapat daripada Mr. Mazhar, saya dapat selama ni yang saya kurang faham dekat mana untuk mencari setup dan untuk entry yang berkualiti. Sekarang ni dah boleh entry sendiri tanpa perlu apa ni dapat signal daripada Mazhar. Impian saya selepas ni, saya nak profit. Sebelum ni saya dah profit 1,000 USD dalam masa 2 minggu. Jadi sekarang ni saya nak profit lebih daripada $1,000. So untuk 6 bulan akan datang ni, saya punya target saya nak lebih konsisten. Pada saya, pada mereka yang selama ni tak ada orang kata kefahaman, kejelasan, saya syorkan memang patut jumpa dan join Mr. Mazhar. Saya memang nekat lah. Sebab saya puas hati lepas saya dah datang kelas yang pertama tu, saya terus depo $1,000. Saya ikut apa yang Mr. Mazhar sarankan. Jadi saya memang betul-betul ambil panduan yang Mr. Mazhar bagi. Daripada 1,000 kepada 5,000 USD dalam masa 2 minggu. Kalau nak lock seat berlagu lutut dengan Mr. Mazhar, PM at Mr. Mazhar Admin di Telegram atau pergi terus ke www.tradelikemazhar.com sebelum seat penuh.